Baik, macam mana kau tutup, macam itulah kau buka. Terima kasih untuk berada ni, tolong aku rakam. Daripada belakang kau tarik sampai depan. Lepas tu kau pergi dekat tengah-tengah tu, tarik lagi sampai depan. Lepas tu kau lipat kiri dan kanan, nampak tak? Macam ni lah. Ya. Dia dikasih cerita ini kalau simen pasi, macam ni lah canvas yang aku suka lipat. Jadi kan cerita, kau boleh gulung daripada belakang sampai depan. Contoh kedua aku boleh bagi, kalau kau main kayu getah, lipat kiri dan kanan, dia jadi memanjang macam tu. Lepas tu kau gulung, dapat tak? Kalau papan pula ataupun chibot, kebanyakan orang suka lipat kat depan dulu, lepas tu daripada belakang tarik sampai depan. Lepas tu lipat kiri dan kanan, lipat lagi kiri kanan, lepas tu gulung. Macam tu lah. Ya.